Assalamualaikum. Good morning everyone. I just want to say sorry. Sebab semalam kita sepatutnya ada tabung, tapi we have to cancel last minute, which is our last tabung of sampai raya kan. I mean dah puasa, so bila bulan puasa tak ada tabung, because Abang Abu dia ada talk dekat Singapore the whole of Ramadan. So anyway, I'm so sorry kita tak dapat buat tabung semalam, because semalam topik dia memang best. Kalau semalam jadi buat tabung, kita akan cerita pasal main kutu dengan ASB, which I know ramai antara kita yang ada ASB account, which I have as well. Untuk anak-anak pun ada, dan kutu pun main juga. Biasalah kan, kita memang daripada kecil dekat sekolah main kutu semua kan. So just want to talk about whether main kutu tu bagus or ada better savings plan other than kutu, and then ASB as well, how kita nak benefit dengan compound interest daripada ASB tu sendiri kan. So kita tak dapat nak bercerita pasal tu semalam, tapi tak apa, insyaAllah kalau ada masa, maybe last kita boleh live next week. But then again, depends on Abang Abu, is Abang Abu free lah. Sebab Abang Abu yang lebih pakar kalau bab-bab financial ni kan. So kita hope for the best. So I'm on my way to work. Itu je lah nak cakap dengan korang, because I feel bad because we didn't get to go live last night for tabung macam tu. I tak tahulah about you guys, but I'm so happy because I got to learn benda-benda baru, macam mana sebenarnya untuk pastikan kita punya financial is always on point. So yeah, assalamualaikum everyone. Waalaikumsalam. Siapa yang bagi salam? As you know, itu je lah masa aku boleh live pagi ni. Yeah, okay. Traffic light. Nana buatlah Q&A. I suka you bagi jawapan. Kadang-kadang soalan pun buat nak gelak. Oh, macam tu. Sis, saya ada soalan. BBI hitam warna lipstick apa yang sesuai nak pakai? BB hitam warna lipstick apa yang sesuai pakai? Actually, like me, semua colour lipstick I pakai. I think the best. Alamak, dah tak kel lah. You always pakai matte, because matte it's dia macam menghilangkan color bibir tu, because dia like a one layer of color kan. So maybe korang boleh try any matte lipstick kalau bibir hitam. Oh, bibir hitam tu sebab apa? Sebab allergy ke, sebab apa ke? Itulah. Or maybe you can scrub first before you put on any lipstick. I beli banyak rainbow sponge semalam. Ya ke? Berapa banyak tu banyak? Sebab kulit I hitam. Bibir hitam sebab kulit hitam. Actually guys, kalau nak kata lipstick punya colour, tak ada right or wrong. I mean for me, I ada semua jenis colour lipstick because I suka. So bila kita pakai, bila kita confident je, tak kisahlah sebenarnya nak colour apa pun kan, okay je. Kadang-kadang sebab kadang-kadang kita tengok kita tak biasa kan. I mean kulit hitam ke tan ke, any lipstick colour boleh pakai. You can go red, you can go nude, you can even go purple. Yang pentingnya, what's your favourite colour? Kau suka colour apa? And then just pakai, be confident and just go. Yes. So don't worry too much about what colour yang sesuai. Kalau nak cakap colour yang sesuai, I would say semua colour yang sesuai. I tak tahu your preference kan, you suka apa. Macam tu. I okay je semua colour. Kalau you confident, you rasa okay, you rasa cantik kan. So duli apa nak cakap apa kan. Nana, jom tengok Endgame. Yo, semua tengah demam Endgame ya.
Izan Bella. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi juga. What is your favorite current favorite lipstick? This not even a lipstick. Because kalau tak ada show, I prefer macam nude lips. Kalau nude lips, I love 24/7 shades from Dua. Dua is my lipstick. That's my my favorite nude shades 24/7 from Dua by Nana Marzan. Then kalau tak pakai lipstick, macam just make sure your lip is ada colour sikit and moist, you guys boleh try Makeup Forever. This is lip booster. This is number 202. Dia ada 3 colour if I'm mistaken. 01, 02, 03. 02 is colour-colour macam pink-pink. Macam pink tak pink-pink. Pink tak pink. So 01 is colourless, transparent. And dia ada 03 tak tahulah colour apa. So this lip booster from Makeup Forever, I think is okay. So bila pakai ni pun, lepas tu nak pakai lipstick on top pun boleh. So dia macam make sure your lips is moist, supaya bila korang nak pakai what kind of lipstick pun BB korang gitu. Nana boleh tahu colour rambut you colour apa? To be honest, I don't know. Dah macam-macam colour dah. Nak pergi mana tu? Nak pergi kerja sis. Nak pergi kerja. Saya kerja dekat EFM radio, online radio. Kalau korang ada business, you guys wanna learn a lot about entrepreneurship, info-info macam mana nak dapat pembiayaan daripada BNB ke Mara ke anything yang ada kena-mengena dengan business, macam mana korang nak buat marketing kesan, digital marketing dan sebagainya, korang boleh dengar EFM di www.efm.live. Okay, dekat situ kita akan interview ramai juga usahawan-usahawan yang berjaya, usahawan-usahawan yang perlukan bantuan, dan kita cuba membantulah usahawan-usahawan ni. So jangan lupa EFM, www.efm.live. I pakai nude muka macam bontot kuali. Ha, itu you know. Terpulanglah. Ha, jangan tu nak cakap macam mana? I nak cakap macam mana? Ha, jangan pakai nude color lipstick ke? Agak susah kan? If I said, "Eh, cantiklah, but you still think you look like bontot kuali," then what can I say? Just be confident. Just be confident. That's the key. Kalau kau tengok Mak Saleh tu, kadang-kadang model-model dia orang tu yang yang like really black-black, dia pakai je lipstick kelapa, color purple, hijau, color nude lagi lah, apalah, apatah lagi kan. So it's not about kena atau tak kena. It's about you, whether you comfortable with your own skin or not. Yeah. Memang pun semua warna sesuai. Just confident je. Hair buat kat mana? Okay, ramai orang tanya I colour rambut, I potong rambut, I trim rambut, I treatment. Kalau ada masa, memang aku dah lama gila tak treatment rambut. Saya buat di satu salon for the past 10 years. Nama salon itu adalah Harmony, H-A-I-R-M-O-N-Y, Harmony Bandar Puteri Pechong. So korang boleh google. Kalau korang pergi situ cakap, "Hey Marco, I follow Nana dekat Instagram." Dia cakap I datang sini. I think ada few people yang follow I on Instagram yang pergi dekat salon yang sama for the longest time. Because kat situ I duduk je, I cakap I tak tahulah nak buat apa rambut hari ni Marco, I dah boring. Nanti dia buat cik-cik-cik-cik macam ni. Okay, okay. Because I trust him so much with my hair. So yeah, kalau korang nak tengok, harga dia pun sangat berpatutan. Sebab saya ni seorang yang loyal kan. Saya kalau suka pergi satu tempat tu, kalau dia buat bagus, saya tak pergi tempat-tempat lain. Even though to be honest, ramai gila selalu nak sponsor colour lah, nak pergi, nak sponsor apa-apa je lah kau nak buat kan, ada orang nak sponsor. But to me, it's not practical for me. Sebab nak kena pergi Bangsa lah, nak pergi Damansara lah. And hair is one thing that I really, really particular with. So, I hanya buat untuk orang yang I percaya je. Walaupun dapat sponsor, kalau aku rasa tak percaya, rasa macam takut je nanti rambut aku jadi apa. So, I just stick to my hair salon. Okay, dia tak bayar pun. Memang, I memang suka pergi kat situ. It's
my honest review about the salon lah. Kalau korang selalu tanya Nana buat rambut kat mana, so I buat dekat Bandar Puteri Pucung. Nama salon tu adalah Harmony. Okay. Aku pakai baju putih kan, so lepas tulisan tu aku pun tak nampak sebab dia putih kan. Rumah ada air tak? Kenapa tak ada air ke? Adalah kot. Tadi mandi ada je. Siapa hantar anak-anak ke sekolah? Akib saya akan hantar. Sebab Akib masuk pukul 8.30. Akib ada naik van sekolah. Suka dengar lagu Malay? Suka juga. Saya sangat-sangat particular dengan lagu apa yang saya dengar. Saya against orang yang loyal. Saya akan dengar the same song over and over again. Because kalau my playlist tu adalah 50 lagu, so 50 lagu tu je, so saya akan tambah satu-satu bila I dengar current song yang I like. But most of the time it's lagu-lagu yang memberi I jiwa, memberi I happy mood dan sebagainya kan. So yes. Brian masih dengan Astro ke? Brian dah tak dengan Astro. Dah lama lah kan. Since last year Oktober, if I'm not mistaken, dia dengan Warner Music sekarang. So yep, dia dengan Warner Music Malaysia. Kakak tak balik Muar ke? Oh my god, I wish I can. Nak sangat balik Muar, tapi itulah, setiap minggu, hujung minggu ada je tuntutan kerja. So tak dapat nak balik ke Muar. I wish I could pergi balik Muar sekejap sebelum bulan puasa ni kan. Tapi macam tak sempat. Nah, dengan anak sekolah, kalau nak pergi weekdays, adalah yang free pun masa bulan Mei sebelum puasa adalah 2 bulan dengan 3 bulan. Tapi 2 bulan 3 bulan tu hari budak sekolah kan, takkanlah nak puntingkan budak sekolah pula. That weekend dah busy dengan final lagu cinta kita. It's on the 5th. It's on the 4th. Kita ada on the 5th, ada apa eh? Kena check balik jadual. Kalau tak ada, maybe. Tapi takut ada rehearsal lah kan. Sebab kalau final on the 5th, maybe on the 4th tu kita akan ada. So today after kerja, balik ambil Akib and then send Akib back. And I'm gonna have a lunch session with Ira Muhammad Amin. Janji nak belanja dia makan sebab birthday dia hari tu 20 bulan. So insyaAllah Farah Fauzana pun ada. So I think I need this session, jumpa dengan kawan-kawan just to lepak. Because kita kalau nak menjadi orang yang boleh function dengan baik, kita kena ada me time. So one of it is I'm going out with my friends. Yang I tak ingat when the last time I go out with my friends eh. It's always kerja je kan. Yeah, my assistant is my friend as well. Tapi sebab tu pergi kerja, bukan kita pergi berliburan ya. Pergi lepak-lepak, kopi-kopi, feeling-feeling kan. Minum satu kopi, lepak 8 jam kat Starbucks gitu. Macam tu lah. Jatilah tu jadi buat I. Lepas tu malam I ada rehearsal. Bukan rehearsal lah, ada meeting dengan Mr. Pat Ibrahim, dengan Kak Oji Ahmad Daud. Alhamdulillah Kak Oji panggil I host dia punya reality show. Rupanya Kak Oji ada reality show on YouTube. Korang boleh tengok. Nama cerita tu Spotlight. Di OGTV, di YouTube. Kalau korang pergi kat YouTube tu, korang search je lah OGTV. So ada show nama Spotlight. So rancangan Spotlight ni reality show lah, mencari bakat-bakat hebat lah. So maksudnya tak kira rupa. Dia macam Asia Got Talent, lebih kurang macam tu. So apa saja bakat kau, ada menyanyi, ada menari, ada kompos lagu, ada you know pengacaraan dan sebagainya. So final untuk Spotlight ni adalah pada satu hari bulan Mei di Matic KL. Saya tak tahu orang ramai dijemput ataupun tidak. So ada 4 finalists. So Kak Oji Ahmad Daud apa setu pula melamar saya untuk menjadi host di final nanti. So alhamdulillah,
So malam ni kita orang ada itu dah meeting. So malam ni kita ada rehearsal sikit or maybe script reading sikit untuk final nantilah. And after that, we're gonna just do final on the first. So the director untuk this show is Pat Ibrahim. If you guys kenal, memang sangat famous sama di bidang teater dan sebagainya kan. So insyaAllah lah malam ni kita tengah fikirkan nak buat opening untuk the finale tu kan. So masalahnya Kak Oji cakap, Nana, kakak nak kau macam ni. Gila dia tahap ni. Nak macam the show is lively kan, because it's on YouTube, so it's not on TV kan. So dia macam you can be wild kan. So cakap dengan Kak Oji, Kak Oji nak saya gila macam mana daripada skala 1 hingga 10 kan. Sebab saya ni gila Kak Oji. Nak saya gila tahap mana, tahap macam ni, macam ni. So we need to discuss lah kan, dekat mana direction of the show. Kadang-kadang the show tu maybe orang tengok tu maybe macam like a simple, but the back end of it, it's quite of hard work and lot of work kan. Oh, macam hari tu I tengok AME, I tak pergi, tak jemput, tak kena jemput saya ni. Tak terjalur pun. I am so happy, I am so proud of Nilofa and Jihan and Nabil, because they hosted the show so well. Even they dance masa apa tu, awal-awal tu kan, pembukaan tu they dance. It's like so good. And I respect gila kat Lofa, because you know Lofa kan macam jenis malu-malu sikit, but he, you know, he pula, she take the challenge and then she dance. She dance really good. So macam wow, for her to do that, it's tabik lah kan, best kan, to get that kind of opportunity. Which I'm still waiting for people to, you know, at least to recognize Nana Mahazan's talent. I mean, yeah, I know I have that talent, tapi mungkin because now is the popularity in the game kan, so you need to be popular to host a big show like that. Yeah. So yeah, it's okay. Alhamdulillah, so I am really really grateful, sangat-sangat bersyukur dengan alhamdulillah rezeki yang Tuhan bagi ni. Ada je kan, tak pernah putus untuk anak-anak I, untuk family I. So memanglah kan, kalau kita ni, because me as a pengacara, I felt like kalau kita dapat do a big award show macam tu, best lah kan. I did one award show, I think Anugerah Seri Angkasa. Anugerah Seri Angkasa, I think Anugerah Seri Angkasa, it's quite huge juga, quite big juga. Tapi it's to different genre kan. It's dia tak formal, tapi dia tak boleh gila. Faham tak? So masa I think 3 years ago I hosted Anugerah Seri Angkasa for Malam Kemuncak together with Muaz, now Muaz with Cool FM. And because Anugerah Seri Angkasa ada 2 hari, so ada Kak Adi Bano dengan another guy hosting the first night. I hosted the second night, the Malam Kemuncak Anugerah Seri Angkasa. That's an honor for me, for RTM to call me to be the host for such a big award lah kan. But yeah, but that's not itu sangat mencabar jugalah, because you know even when you host dekat RTM, dia punya cara is totally different. Penggunaan bahasa, penggunaan, you know, I mean your grammar and your bahasa tu kena tepat kan. Macam dari mana ataupun daripada mana, you know, that kind of thing. Macam hari tu saya hosting konsert Evolusi 73 RTM. Actually kau tak boleh sebut konsert Evolusi, it's supposed konsert Evolusi, you know. But kita selalu sebut Evolusi, actually it's Evolusi, you know. So benda-benda macam tu lah dekat RTM, which I suka juga sebab banyak kita boleh belajar kan. Orang ni daripada Kelantan, which is wrong, bukan daripada Kelantan, you know, dari Kelantan, you know. Kadang-kadang kita tak ambil penting sangat kan, sebab because kita punya, I mean I punya scope of work, kalau macam kita dekat any other TV selain pada RTM, dia punya penggunaan bahasa tu longgar kan. Kita boleh guna bahasa yang kita guna hari-hari, you know, tak ada perkataan cakna, tak ada perkataan agen-agen, you know. Nanti agen-agen is agen-agen, tapi tak boleh sebut agen-agen, kena sebut agen-agen. Faham tak? So benda macam tu, okay, I take it as a challenge, which
which I'm nice as well. I love it as well, kan? So, tapi, you know what I mean? You know, peluang untuk host benda yang I know I can show my real talent. I can talk. I can be crazy. You know, I can do a lot of things, you know, rather than just talking, kan? Tapi tak apalah, kita tunggulah peluang tu akan tiba. Kalau ada, kan, sebelum kakak kau kerepot. So, yeah. Aku dah sampai ofis awal pula ni ke? Kata 9:30. Tapi tak makan lagi. Because I know, kau tak makan because I love you guys today. So, tapi best lah, kan? Tapi best lah. Tapi masih lagi peluang untuk mengajar tu masih lagi ada. Tak adalah cebisan-cebisan bakat yang ada. People appreciate that. People will sing, boleh. Kita boleh guna khidmat Nana lagi. You know? So, I'm still grateful lah. Tidaklah kita ni meminta-minta. Ya tak? Orang kata kalau kita ada impian tu, apa salahnya? Kejap, korang mesej-mesej. Korang ni... Kakak Dinch dapat baca dan reply set. Kakak parking sekejap. Tu parking rapat sangat dengan dinding ni supaya kereta kat sebelah tak langgar kita-kita. Okay. Abang Brian garang tak dengan anak-anak? Garang bila perlu. Dah lama tak nampak Nana up di ride berdua dengan Brian. Kak tak balik muaka. Oh kan, tak ada masa nak ride sis. Kita orang semua busy. Yo, zaman kegemilangan is back but with hosting bukan menyanyi. I never menyanyi to begin with. Rate harga akak berapa kalau jadi MC? Bolehlah DM kakak. Takkanlah nak getah kat sini, Fiz. You still singing? I don't sing to save my soul. Saya tidak menyanyi untuk cari makan. Saya nyanyi sendiri kita. Pernah acting. Saya pernah berlakon dalam filem Maut dengan Awal Ashari, dengan Q Haida, dengan Syari Ibrahim. Masa tu saya pernah berlakon filem gangster dengan Hasnur Rahmat, dengan Siti Alizat, Roshamno. Tapi watak kecil-kecil je lah, Drift. Tahun-tahun 2005-2004 macam tu lah, kan, 2006 macam tu lah, entah. Sebenarnya jadi cameo untuk filem Sifu dan Tongga. Masa tu dalam cerita tu cameo, I jadi pengacara, which is fine. So selepas, tapi semua berlakon filem lah. Saya tak pernah berlakon drama. Wah, bukan kek what sis, tak ada offer drama. Tapi recently I got few offers for drama, tapi I tak boleh commit. Because one thing about berlakon is, one is commitment masa. Nak-nak kalau drama bersiri tu masanya sangat panjang. Dia nak lock kakak sebulan. Boleh tak kita nak lock you sebulan? Macam ha, mana boleh, siapa nak ambil hantar anak kau? Macam mana kau nak pergi kerja, kan? Ha, so banyak sebenarnya tawaran drama recently dan setahun dua ni ada offer. And paling baru dengan Darling Asri untuk jadi main juga dengan Belle. It's a comedy, romantic comedy macam tu. Tapi selepas tintong bagi jadual, team production tak boleh ikut my jadual because my jadual is sangat packed. Ada masa memang I tak boleh, I kena ambil anak I, you know. Takkan aku nak ponting anak aku selama sebulan and whatnot, kan. So kadang-kadang the sacrifice you have to do, because I challenge myself, because I dah cakap dengan diri I tak nak berlakon lagi, or I tak nak menyanyi lagi, because I know that's not my strength. Tapi I cakap 2019 I cabar cakap, you know, kalau ada orang nak offer WhatsApp yang sesuai, yang nak I nak berlakon. Tapi bila kita nak and then jadual kita tak sesuai, then it's okay. I think it's belum lagi rezeki I untuk berlakon. It's kenal. Tapi okay je. Alhamdulillah. Nak tanya berapa Nana beli kuih tat semalam? Teringinlah nak makan kuih tat tapi tak tahu mana sedap. Ya Allah, kuih tat semalam, tat monster tu sedap gila. If I'm not mistaken, harga dia RM25. Tapi tat dia besar-besar gini, gemuk-gemuk. Fizz. Follow lah Dapur Puru. Memang sumpah sedap. Tak tipu. Untuk tekat air lah. Okay, Kamarul kata,
Morning Nana, reunion F, tu hari tak keluar Astro ke? Tak keluar Astro because tu semua untuk reunion tu saya buat sendiri semua. So, yeah, Astro pun tak ada kata nak beli. Because kita keluar duit untuk bayar band, kita bayar kita yang perform tu pun tak dapat payment because kita bayar lighting, bayar band because kita ambil full band dan sebagainya. And then, yeah, it's in my hard drive. It's in my, adalah DVD kalau korang nak tengok. Okay, Kak Nana tak nak jadi DJ radio lagi ke? Tak rindu ke? Rindu nak dengar suara kakak radio. Okay, actually awal tadi kakak dah cakap dah, kakak kerja radio ni. Ni pergi kerja ni, pergi radio lah. Okay, tapi tidaklah ada di frekuensi. Kita online radio. We talking about entrepreneurship, business. Yeah, dekat www.efm.live kalau korang rindu nak dengar Kak Nana menjadi penyampai radio. Dah setahun dah actually I kerja kat sini. So maybe yeah, you can cuba-cuba dengar. It's a online radio, okay? Lambatnya sampai. Lambatnya sampai. Nana ambil Yasmin berat tak naik ke? Tak naik, alhamdulillah. Macam ni je. Hai sikit kat Putri Nana. Hai Putri. Umur berapa? Tahun ni bulan 7, saya 36 tahun. Try berlakon Nur 3 Nana. Kau gila. Tak nampak 36 pun. Ya ke? Baru join ni nak tanya sambal sotong dah masak ke sis? Belum sis. Mungkin rezeki you kat hosting. I cakap memang rezeki I kat hosting because I choose this path. Saya memilih untuk melakukan kerja ini sebab saya rasa kekuatan saya di sini. Walaupun ada juga tawaran untuk berlakon, tawaran untuk menyanyi dan sebagainya, but saya pilih dan saya fokus. Saya rasa okay, this is my strength. So yeah, saya nak orang kenal saya sebagai seorang pengacara, tapi walaupun tak tercalon. Sedih kakak. Anyway, what lah reunion yang masuk Astro? Lama tak dengar lagu Nana ke? Mana boleh suka-suka hati je kita buat reunion lepas tu nak masuk ke Astro? I don't have the right. And Astro tu is a big company. Kau ingat macam suka-suka hati je? Ya, Astro buat lah reunion AF1. My God. Dia orang session TV. So ada banyak level, you know, ada dia orang punya kertas kerja untuk setiap program yang dia nak keluarkan. Dia orang ada meeting, dia orang kena ada dapat persetujuan oleh ramai orang. It's not like, eh, buatlah show ni, and dia buat. There's no such thing, okay. Nana, nanti balik Muar singgah kat Bukit Pasir, ada mutabak ganja viral. Okay. Betul, Nana hosting memang best. Yo, ya ke? Thank you so much. Ada orang suka, ada orang tak suka. Ada orang kata a bit shouty, sangat menjerit. But maybe because my voice is kind of very high pitch kalau macam excited dan sebagainya. I try to control, okay? I try to be better. Walaupun sebenarnya dalam industri ni dah 16 years. Lama kan? Lama je dah tua, please. Tapi banyak lagi benda yang kita boleh belajar, kan? Nana lain sangat daripada zaman F1 dulu. Maksudnya, saya still orang yang sama. Saya tak buat apa-apa plastik surgery dan sebagainya. Mungkin dulu muda, sekarang tua. Still contact rakan-rakan AF lain. Of course, kita ada group, WhatsApp group. Nak join ke? Memang, yeah. Once in a while, we just touch base. Satu Rosma baru beranak, anaknya yang ketiga, kan? So wish birthday. Walaupun kita kadang-kadang kita tak jumpa, but we do keep in touch. Nana hosting Bawang Live lagi okay dari sebelum pengacara. Apa ayat kau ni, dek? Tak faham. Nana dah tak nyanyi dah. Tak nyanyi. Kak Nana, kita suka Kak Nana buat body language dengan riak muka tu sesuai dengan dialog-dialog Kak Nana tu. Okay. Body language riak muka tu sebenarnya dia datang naturally je. I tak pernah nak plan pun. Dia macam bila dia cakap, dia masuk roh dan macam keluar terus gitu. Kita boleh sangat improve dalam kerja kita. Setuju? Makin cantik. Okay.
Zando. Nak, Nana nak tanya satu soalan boleh? Apa tu? Para Fazana, nak pergi mana tu pun? Kerja pun, EFM pun. I'll see you later. This afternoon kau jangan datang awal eh, tak cik eh. Lama dah kenal Nana dari tak kahwin. Atia pun dah 10 tahun kan sebaya anak puteri. Taklah, Atia baru 8 tahun. Tahun ni 9 tahun Ziz. Kadang tanya soalan boleh tak? Silakan para Fazana. Seronok je tengok Nana Ho jangan buat hal terhibur sangat kan? Boleh tak Kak Nana nyanyi lagu Awin Survive sikit? Please. Kau ni berbinta lah. Tak nak nyanyi pagi-pagi. Tak ada mood nak nyanyi. Nanti kita aku jumpa kau. Nanti kita nyanyi. Okay pun kita janji together. Okay, kita nak pergi karaoke kejap lagi. Nanti ke karaoke kat situ? I don't know. Benda-benda banyak-banyak tempat. Si Ira tu nak makan kat situ. Macam oh my god. Sejauh-jauh aku pergi all the way to KL tu nak makan kat situ je. Oh my god. Yang penting kita jujur dan buat secara natural. Saya suka. What skincare you using? Sorry, you may have shared this before, but I'm new following you. Yes, actually kan banyak kali dah juga I share. I pakai Skin Elements. Kita sama umur sis tapi I almost muda sebulan. Okay. Apa perasaan anda bila mencapai kejayaan hari ini? Perasaan Nana bila mencapai kejayaan ke, grateful, bersyukur, alhamdulillah, to be acknowledged, to be, macam mana nak cakap eh, macam untuk orang perasan kewujudan Nana Mahazan tu, for me it's a big thing. Untuk masih lagi diterima, it's a big thing for me because it's not easy sebenarnya to stay relevant dalam keadaan sekarang yang orang mahukan yang muda-muda, yang baru-baru, yang viral-viral, yang letup-letup kan. But adalah sikit dekat situ cinta untuk engkau. So I'm so grateful guys. Saya sangat-sangat bersyukur sebab rezeki yang Tuhan bagi tu masih ada lagi untuk saya dalam bidang ini. So saya sangat-sangat happy lah. Saya sangat-sangat happy ada juga orang yang tersenyum, yang gembira, yang rasa macam happy bila tengok Nana Mahazan. Tak kisahlah kat TV ke, kat sini ke kan. So to me, I'm very happy. Please sikit je. Hawau, tak mau. Kak Nana, tak breakfast McD ke? Takkanlah hari-hari nak breakfast McD. This is what I'm talking about. Okay, this is what I'm talking about of controlling yourself. Controlling yourself. Kau? But like me, okay kau. Okay, bukan me. Me? I tak dapat nak workout all the time. So I make sure I control my food. I tak diet but I control. So kalau hari ni kau dah makan McDonald's, besok kau tak boleh makan McDonald's dah. So kena macam okay, hari ni McDonald's, besok nasi lemak, why not, esok lagi sandwich, whatever kan. So it's about controlling yourself kan. Tapi kalau kau makan benda yang sama hari pun muak juga. Betul. How do you know you buy the ticket first? Because what I'm trying to explain to you is he was the one who bought the ticket first. Nana, shout out me. Hartini, why you so happy go lucky, cantik tengah. Anyone please type proud on Nana sebab sekarang dia sangat bagus in hosting. Oh, yo. Kau kenapa, Prabowo Zana? Ni lah kawan aku si Pon ni kan, si Prabowo Zana ni, you know. We've known each other for the longest time, for the past 15 years. I know she always been the same. She always been like, even though every time kalau aku keluar dengan Farah Fazana tu, aku sebenarnya rengsek tau pun keluar dengan kau. Sebab semua orang ambil gambar dengan kau. Aku rimas. Ah, gitu. Keluar dengan Farah Fazana penat tau. Aku tahu tak Farah Fazana pengapit I. So semua orang pun ambil gambar Farah Fazana. Like, hello. Tapi Farah Fazana, it's, you know what, it's a very kind-hearted person. So I'm so grateful and blessed ada kawan ni macam ni. Very supportive. Walaupun kita tak jumpa selalu kan pun kan. But yeah, but always doakan I, always, you know, share things yang, you know, always macam, yeah, aku tahu kau ada kat situ untuk aku. Walaupun kau, kita tak selalu jumpa macam tu kan. Thank you, Bon.
You are so pretty. I like your attitude now as compared during AF. Excuse me. Excuse me. I am a bit offended with your statement over there, because you said I like your attitude now as compared during AF. You know what? I never changed. I am still the same Lana Mahazan. I am still the same Lana Mahazan masa AF dengan masa sekarang. To me, I am still the same. You don't like me last time. I don't know why. Because this is the same me. But then again, dekat AF tu, apa yang korang tengok tu macam korang kenal kan. Macam korang tengok like, setengah jam tengok dari tu, oh Nana ni macam ni. Sebenarnya ada lagi 23 setengah jam lagi yang korang tak tengok macam mana pun angai kat Nana. Because now since we got social media, you can see me most of the time, me being me. Because in, you know, on TV they can portray someone being someone else. But yeah, so if you don't like me then, how can you like me now? Because I am the same me. Got it? suka Kak Nana, seronok kalau jadi BFF Kak Nana. Kau tanya Kak Farah Fauzana, kau seronok tak dia? 5 ayat yang terbaik sepanjang Nana jadi publicity. Tak faham soalan tu, Dik. Macam as feminine lah Nana. Ya, orang tanya je, jangan marah-marah Kak. Saya tak marah pun. lambat masuk kerja. Entah, belum lagi 9:30 sis. Kita ada lagi 6 minit. Era dulu perkis Fafa BFF Nana. Lama dah tengok picture berdua. Faham sikit soalan tu. I was wondering, how did you manage to overcome your daughter regarding the negative comment by the netizen? Parenting tips perhaps. Don't mess with my kid. I shall go to your house and knock your door and knock your head as well. And you know, I'm so used to it. I just sometimes, my husband always said, Nana, just ignore it. It, you know, if it doesn't affect you for the next 5 years, why does it even bother you again? So most of the time I just like dust it off, block, done. Kak Nana, waktu akad nikah Hayat Mani, ada yang lucu tak dari sikap Kak Yat? Mungkin dia shy. I think semua pengantin malu kot, kan? Dia macam malu-malu gitu. Dia okay je. I think she's now in somewhere, honeymoon, Bandung, Bali, something like that. You okay? Okay. I'm glad that I'm there for her. Even Farah Fauzana pun kat situ, tolong kipaskan, tolong menjadi pengapit. Dia macam pengapit, tugas pengapit kita orang kat situ. Bila berkawan dengan orang yang dah berjaya, insyaAllah kita akan menurut jejak langkah dia. InsyaAllah. You've been the same too. Sangat humble, sangat talented. You're getting better and better every day. Sangat-sangat bagus. Proud of your achievement now. Lots of love, Kak Joji. Oh my god, Kak Joji. Kak Joji and sejarah Kak Joji dengan saya. I think we work together back then, masa kita buat VO tu kan Kak Joji kan. Before You, is it? Bollywood For You or whatever. Oh my, oh my god, masa aku mengandung juga kalau tak salah. Kita buat Bollywood For You ke kita buat this Mustika? Mustika 180 kan masa tu. Oh my god, kan Kak Joji. Thank you so much Kak Joji for the kind words. Kan kalau orang dalam kehidupan tu, kalau dia tak ada improvement tu, dia buat apa dengan hidup dia? So everyone, kita, saya pasti semua orang pun nak buat yang terbaik day by day. Orang kata be a better person, be a better version of yourself. So we learn along the way untuk menjadi yang lebih baik, a version of us. Bukan lebih baik pada orang, lebih baik daripada diri kita sendiri. Okay guys, I think I gotta go. Okay.
Maybe 2020 saya tinggal dekat dengan tempat Nana. Ha? Okay, pening. Hi, Mami. Yes, Mustika. 1:30. Yes, yes, yes. Lama gila. I'm have a many job nak invite you Nana jadi MC by event, insyaAllah. Okay, boleh je DM saya, okay? Salam Nana, what thing that annoy you about Brian? Kita tak baik tau mencerita keaiban suami kita. Tak ada apa ya, I don't like about Brian. He's a very nice guy. I think annoyed me much is tak adalah annoyed sangat pun. Dia sejenis lambat siap. Kakak lagi cepat siap. Siap buat rambut, siap makeup, dah siap. Because Brian, one thing about him, I know. So, bila I dah tahu perangai dia macam tu, so it won't annoy me anymore. Faham tak? So, bila kita dah faham pasangan kita macam tu, we accept that. Because dia tak suka kena rush. Dia suka take his time. Kalau nak-nak on weekends, you don't rush him. Because every day kerja, dia always rush kan. So, bila ada time, he likes to chill. He likes to take his own time and pace. Which I respect, which I understand, and doesn't annoy me as much lah. Tapi kalau nak tanya yang annoy tu lah, macam kenapa lambat sangat siap ni Anjana. Tapi tak adalah, understand. Sebab I ni sejenis yang memang sangat cepat. Kadang-kadang macam, you ni macam rush nak macam mana. Because I think mak I macam tu kan rush. Okay, oh gini. Sebab hidup I rush, okay begini. Nak ambil anak, anak masak. Yeah, macam rush kan. So macam dia suka chill, dia suka relax sikit je, laid back sikit kan. So, yes. Kau kenapa Yusli Zakri ni, nama semua orang kau sebut ni Nai, aku tak faham pula. Brian Backstreet. Bila nak balik mall, saya dah jawab tadi. Hai Kak Madis, oh my god Kak Madis. Tolonglah ambil cuti. Kata nak pergi rumah mami, let's do lah, let's go. Kak Nana tak pernah tak cantik. Mungkin korang tak pernah tengok kakak baru bangun tidur, muka basi macam mana. Akak moisturizer Kak Fas masih ada stok kat akak ke? Kenapa wek Kak Fas dah tak ada? Oh ya, tak ada ke? Mungkin dia tengah renovate. Boleh beli dekat website I. Masih ada insyaAllah. Kalau tak ada, kita ambil je. Because kita pun office sama. So boleh beli dekat www.nanamahazan.com. Okay. Tengok Nana sambil masak terhibur. Ziz, ya, ramai orang terhibur ya masa saya masak ya. Sebab tu saya jarang masak, sebab ramai sangat nanti kan tak bawa kerja, nak tengok saya masak je. Kak Nana, baju kartun semalam beli kat mana? Baju kartun semalam aku pakai baju apa? Oh, baju Snoopy dekat Pull and Bear. Hai, seru nama Nurul and Nadirah. Nurul and Nadira, please Kak Nana. Nurul and Nadira. Nak pergi rumah mami please. Jom Reza, kita maybe nak pergi on the second kan? Hari tu Kak Maris kita decide maybe on the second or on the third. Because on the fourth, on the fifth quite busy. And then on the sixth, dah start on Monday. But then again, itulah. You're on weekdays. So, rain check and then we update dekat WhatsApp, okay? Nana pergi tak konsert Eliana nanti? Bila tu konsert Eliana? Kita tak tahu. Nanti kirim salam dekat Atia dan Akib. Suka tengok diorang insyaAllah. Akak Nana asal orang mana? Saya asal Muar Johor. Bila nak tambah Little Junior Nana O'Brien? Nana Zaid cari ni. Hai Mat. Okay, I think I gotta go. 2 minutes late. So I see you guys. Bye. Assalamualaikum. Have a great day. Spread butter, not peanut butter. Okay, spread positivity. Okay, ingat kalau korang nak komen dekat IG siapa-siapa, artis tak artis, orang biasa je. Okay, adakah korang akan suka kalau perkataan korang itu sampai di telinga korang sendiri ya? So always spread kindness. Jadi baik.
hati baik. InsyaAllah korang pun akan baik. Korang akan cantik inside and out. Okay. Thank you so much. Bye guys. Assalamualaikum.